السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونشكره ونتوب اليك ونتوكل عليك ونصلي ونسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين Wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin Amma ba'ad Yang berbahagia Datuk Azulita binti Salim Ketua pengarah LPP Yang berusaha Puan Hajjah Nurul Binti Muhammad Timbalan Ketua Pengarah pembangunan LPP yang berusaha Encik Nik Muhammad Syahril bin Nik Muhammad Hashim Timbalan Ketua Pengarah Operasi LPP Pengarah-pengarah bahagian unit dan ketua cawangan-cawangan seterusnya tuan-tuan puan-puan para penonton pendengar yang dirahmati Allah sekalian Pertamanya kita rakamkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana di saat kita berhadapan dengan COVID-19 yang menjadi ujian yang besar kepada kita namun kita berjaya mengambil satu alternatif yang lain iaitulah kita mengadakan Hari Perhimpunan Anggota Lembaga Pertubuhan Peladang melalui alam maya. Alhamdulillah, di hari yang penuh barakah ini, suka saya ingin mengajak diri saya sendiri dan juga kepada semua anggota-anggota LPP yang berkhidmat untuk membekalkan makanan untuk rakyat di dalam negara kita secara keseluruhannya maka tentunya kerja yang kita laksanakan ini adalah satu pekerjaan yang sangat mulia pekerjaan yang dilaksanakan oleh para anbiya alaihi musallatu wassalam yang diceburi juga oleh para sahabat terutama sekali sepuluh sahabat yang digelarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai al mubashirun bil jannah Orang yang diberi berita gembira oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan syurga. Maka kita mesti menghayati dan menggunakan peluang yang sangat baik ini untuk sama-sama kita menjana, mengumpul, membina amalan-amalan salih kita agar ianya menjadi bekalan kepada kita selepas daripada mati. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala pernah menggesa kepada Rasulullah dan umat Islam sejagat melalui firman Allah taala wa kulli'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun katakanlah wahai Muhammad bekerjalah kamu di muka bumi ini kerana ia dilihat oleh Allah dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sekalian orang-orang mukmin Ayat yang pendek ini sangat jelas memberi gambaran kepada kita bahawa pekerjaan yang kita lakukan terutamanya di sektor pertanian adalah suatu ibadah yang sangat besar yang dilihat, dinilai dan ada ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ada ganjaran di sisi Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam juga sekalian orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita memahami bahawa pekerjaan kita satu ibadah keperluan ibadah yang pertama sekali al-ikhlas itu rukun dan syarat kita bekerja ikhlas untuk Allah Subhanahu wa taala bukan kerana gaji bukan kerana pangkat yang kita kerja jawatan yang kita kerja namun ibadah kita kepada Allah ini mesti berteraskan kepada keikhlasan kejujuran dan begitu juga ketekunan kita untuk kita menyempurnakan ibadah pertanian kita kerana Allah Subhanahu wa taala bukan kerana lain daripada Allah Subhanahu wa taala sebab itu kalau kita lihat golongan salafus salih para sahabat para tabi'in para tabi'in tabi'in mereka menyempurnakan tugas duniawi mereka ini dalam keadaan yang terbaik. Dalam semua sektor, kalau kita perhatikan di zaman salafus salih ini, di zaman para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zaman tabi'in termasuk tabi'in tabi'in mereka berjaya membina tamadun manusia yang sangat hebat. Termasuk tamadun di sektor pertanian yang mampu mengalahkan segala tamadun yang telah dicipta oleh manusia yang tidak beriman kepada Allah sebelum daripada kehadiran Islam selama ribuan tahun di waktu itu. Mengapa Islam ini mampu muncul menjadi ummah yang sangat kuat di dalam semua sektor yang diceburi oleh umat Islam? Sektor teknologi di zaman itu. Sehingga Islam menguasai peralatan ketenteraan yang sangat canggih yang tidak dimiliki oleh kaum yang lain. Membina ilmu cangkrawala yang tidak dimiliki oleh kaum yang lain membina sektor pertanian yang sangat hebat di bumi yang agak gersang sebagai contoh di bumi Mesir yang mampu menghasilkan sumber pertanian di zaman salafus salih dahulu kala selepas daripada Amr ibn al-As radhiyallahu anhu membuka negara Mesir di zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an bahkan utusan ini diutus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri ke negara Mesir. Negara yang kita lihat hampir keseluruhan adalah bumi gersang, padang pasir yang kering. Namun berfaksikan kepada ayat yang saya baca waqulialmalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu walmu'minun mereka membina tamadun pertanian di Mesir di kawasan Syam dan negara ini muncul menjadi negara yang mengeluarkan bekalan makanan yang begitu besar sehingga dia mampu menampung umat Islam dan masyarakat yang lain yang berada di luar daripada negara Mesir, di luar daripada negara Syam. Asas yang dicapai oleh mereka iaitulah mereka yakin bahawa pertanian ataupun sektor yang lain adalah ibadah kepada Allah. Ibadah kepada Allah mesti dilaksanakan secara yang paling baik. Salat adalah ibadah. Macam mana salat supaya sempurna dan diterima oleh Allah? Maka salat ini mesti disempurnakan dengan cara yang sebaik mungkin. Bermula dengan niat yang ikhlas jujur untuk Allah, sembahyang yang disempurnakan itu disusuli dengan salat yang khusyuk. Bacaan yang sempurna. Bacaan yang lebih panjang. Siapa yang baca lebih panjang Lebih afdal daripada orang yang membacanya dengan pendek Kecuali solat berjamaah Kerana meraihkan orang yang uzur Orang dalam musafir Dan seumpamanya Tetapi umumnya bacaan yang panjang Lebih afdal daripada bacaan yang pendek Kerana apa? Solat adalah ibadah Ibadah mesti disempurnakan dalam keadaan yang terbaik Begitu juga ibadat haji yang wajib tawaf sa'i wukuf di Arafah bermalam di Muzdalifah melontar itu saja tetapi seseorang yang menyempurnakan ibadat haji dalam keadaan yang terbaik maka dia akan mendapat hajjam mabrura wa sa'yam mashkura dia akan dapat haji yang mabrur begitulah ibadat zakat ada nisab dia qadar yang kita keluarkan sepakat para alim ulama mengatakan kalau kita tambahkan kadar itu kita agihkan kepada fukara dan masakin dia adalah sunnah muakkadah sunat muakkad ini konsep ibadah ramai dalam kalangan umat Islam mereka tidak memahami dan mereka faham ibadah sembahyang puasa zakat haji, baca Quran. Adapun urusan pejabat, urusan pertanian, urusan bisnes yang lain, urusan pemerintahan negara, mereka anggap ini adalah bukan daripada syariat Islam. Pengaruh daripada penjajah ini masih mencekam pemikiran umat Islam. Maka hari ini saya ingin merungkaikan kepada seluruh ahli-ahli yang bekerja bersama-sama dengan lembaga pertubuhan peladang supaya kita memahami bahawa pertanian dan semua sektor yang ada ini adalah satu juzuk daripada agama yang kita anuti. Kita menunaikan solat, kita dapat pahala. Kita menyempurnakan pertanian, kita dapat pahala yang sama. Kita berada di office, di pejabat, kita dapat pahala yang sama. Maka setiap ibadah ini ada perhitungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada ibadah yang disempurnakan oleh seseorang kadangkala menjadi batal macam solat. Kita solat tetapi wudhu kita tak ambil. Kita solat niat tidak ada, tidak jujur, tidak ikhlas kepada Allah. Solat kita batal, puasa kita batal, haji kita batal sama sebagaimana kita beribadah melalui sektor ekonomi, sektor pertanian kalau kejujuran, keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tidak bersama-sama dengan kita, maka ibadah pertanian menjadi batal. Akhirnya kita akan dapat hasil yang kita dapat makan, tetapi ganjaran untuk kita bersama dengan Allah di alam barzakh, di alam mahsyar di dalam syurga Allah tidak akan kesampaian. Sidang pendengar penonton yang dirahmati Allah sekalian. Di dalam sektor pertanian ini, marilah sama-sama kita tekunkan diri kita untuk kita bina pertanian yang diamanahkan kepada kita oleh kerajaan, oleh negara supaya kita menjadi pembekal kepada makanan negara kita menjadi frontliner untuk sektor makanan negara ini. Perlu juga kita memahami bahawa setiap perkara yang kita ceburi di dunia ini, kita mempunyai ujian tersendiri. Yang diuji oleh Allah untuk Allah menguji keimanan kita, keyakinan kita kepada Allah dan kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu SWT. Hari ini kita diuji oleh Allah melalui COVID-19. Kita perkenalkan kepada keseluruhan jentera di bawah LPP. Ada yang bekerja di pejabat. Ada giliran kita bekerja melalui BDR. Bekerja melalui BDR ini Perlu kita muhasabah sejauh mana kebergantungan kita kepada Allah, sejauh mana kita yakin fasayarallahu amalakum wa rasuluh. Allah Subhanahu wa taala melihat kita. Ya, kita berada di rumah. Pengerusi LPP tak tahu. Ketua pengarah tak tahu. Timbalan pengarah tak tahu. Pengarah di sektor-sektor kita, di unit-unit kita. Mereka tak tahu. Tetapi kelebihan yang ada dalam Islam ini, فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ مَا Allah melihat kita. Pengerusi LPP, dia tak boleh nak buat apa. Kalau paling-paling kuat pun, ha, bolehlah ha, nak pecah daripada kerja ke nak apa. Tapi Allah, dia akan humbang manusia ke dalam neraka Allah. Tindakan daripada manusia ini dia bagi saya tidak menimbulkan masalah yang besar. Ha, dia pecat, kita kerja lain. Sekadar itu saja, diturunkan pangkat maka terpulang pada kita nak bekerja ke ataupun kita nak cebur ha, benda lain ke, ada pilihan. Di hari akhirat perlu kita ingat tidak ada pilihan. Maka sebab itulah Allah tekankan kalau manusia yang lain, bos-bos kita yang lain tak dapat tengok kita, fasayarallahu amalakum wa rasuluh. Allah melihat kita. Ini perlu kita imani dan inilah hakikat dia. Apabila Allah melihat, Allah Subhanahu wa taala ada perhitungan selepas daripada mati. Kita berada di alam kubur ditanya disoal ada hukuman di dalam kubur di alam mahsyar sekali lagi kita dibentangkan oleh Allah Allah bentangkan segala amalan kita sehingga faman ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yara setiap amalan kita walaupun sebesar debu yang halus diperlihat oleh Allah ada balasannya. Ima yang baik, ima yang buruk. Ini perlu kita imani. Dan inilah senjata yang kuat, yang teguh, yang dimiliki oleh umat Islam. Sehingga umat Islam ini berjaya membina tamadun di dalam sejarah Islam. Begitu hebat. Walaupun kalau kita perhatikan di zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu ketika mana Islam berkembang masuk ke negara-negara di seluruh dunia hampir dua per tiga daripada dunia zaman itu tidak ada kamera tertutup tidak ada whatsapp tidak ada online tidak ada telefon tidak ada kemudahan ini mereka bekerja di luar daripada pengetahuan Sayyidina Umar sebagai khalifah Islam. Tapi dia bekerja sama sebagaimana Sayyidina Umar di hadapan dia, bahkan lebih daripada itu kerana mereka yakin Sayyidina Umar tak lihat tetapi yang lihat adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka mereka bekerja dengan baik. Yang kedua, mereka memahami sekiranya mereka bekerja di luar daripada keikhlasan kepada Allah di luar daripada batas-batas kerja mereka di luar daripada disiplin bekerja mereka yakin sebanyak mana gaji yang mereka makan itu diharamkan oleh Allah dan tidak ada keberkatan di dalam hidup mereka bila tidak ada keberkatan di dalam hidup kadang kala duit yang cukup menjadi musuh kepada kita. Wal kita minta berlindung daripada Allah Subhanahu wa taala. Suami yang gajinya mahal, tidak dihormati oleh isterinya, oleh anak-anaknya, oleh keluarganya. Dapat gaji yang mahal, yang lumayan, tidak dihormati oleh masyarakat sekeliling. Kerana tidak ada keberkatan di dalam hidup kita. Sebab itulah Allah menekankan walau anna ahlal qura amanu wattaqau la alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Sekiranya penduduk-penduduk di bumi beriman bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala Allah membuka barakatin keberkatan yang banyak daripada langit dan daripada bumi. Barakah. Rezeki yang sikit dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rezeki yang banyak ditambah lagi oleh Allah dan bukan saja Allah menambah rezeki, Allah juga menambah kesyukuran, menambah nikmat, menambah segala-galanya di dalam hidup kita. Sebab itu perlu kita memahami bahawa di dalam kehidupan kita ini perlu kita letakkan satu asas satu foundation yang teguh yang kukuh kita bekerja untuk Allah Subhanahu wa taala bukan untuk manusia kita bekerja kerana Allah bukan kerana manusia kita takut kepada Allah bukan kita takut kepada bos kita kepada orang-orang yang berada lebih atas daripada kita para pendengar penonton yang dirahmati Allah sekalian di dalam urusan kerja juga perlu kita ingat Allah jadikan sunnah kita diuji oleh Allah Wala nabluwannakum <tipan> bishay'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusiw was samarat wa basyirissabirin Maksudnya dan Allah subhanahu wa ta'ala pasti akan menguji kamu. Yang pertama dengan ketakutan. Hari ini Allah menguji dengan COVID-19. Semua orang takut. Itu ujian. Yang kedua, al-ju'ah. Kelaparan. COVID-19 juga ada dalam kalangan masyarakat kita kelaparan. Yang ketiga, iaitu lah, wa naqsin minal amwal. Harta kita berkurangan. Covid-19 juga mempengaruhi perkara ini. Yang keempat, iaitu lah, al-anfus. Boleh meragut jiwa raga manusia. Ujian daripada Allah. Ada orang nak pergi bekerja, aksiden. Hari ini, kita keluar bekerja, kita turun ke Medan, mungkin kita meninggal dunia, kerana Covid-19. Itu ujian daripada Allah. Dan yang kelima, wassamarat. Iaitulah buah-buahan ataupun bekalan makanan yang berkurangan. Ha? Subhanallah. Ujian yang Allah subhanahu wa ta'ala turunkan di muka dunia kalau kita buka dalam sejarah. Hampir setiap seratus tahun diuji oleh Allah dengan wabak dan penyakit yang menyerang manusia. Dalam sejarah pernah manusia diserang oleh kusta. Dalam sejarah diserang oleh wabak taun. Dalam sejarah ha, diserang dengan sopak. Dalam sejarah manusia diserang dengan demam macam-macam, kepialu, demam kuning, denggi. Tapi saya lihat COVID-19 yang melanda dunia kali ini adalah terbesar. Tentunya angkara manusia yang banyak derhaka kepada Allah. Kalau kita lihat pada hari ini, para pendengar, penonton sekalian, manusia tidak takut kepada Allah. Sebab fitnah menjadi hobi. Sedangkan Allah bagi amaran dalam Al-Quran. Wattaku fitnatan la tusiban nallazina zalamu minkum khasah ha, Dalam hadis Nabi SAW Rasulullah pesan ha, Takutlah kamu kepada fitnah Dalam satu hadis yang lain ha, Fitnah ini lebih bahaya daripada membunuh Tapi manusia hari ini menyebarkan fitnah ini jadi, jadi hobi Ha, kalau kita buka ha dalam grup WhatsApp ke dalam apa ke fitnah 90%. Ha yang betul yang ada manfaat barangkali 10% barangkali tak sampai. Dan manusia menghabiskan masa ini ha yang baca fitnah dia tukar sebar pula. Ha tukar sebar. Ha inilah yang melanda manusia. Dan Allah ajar manusia supaya manusia balik kepada Allah. Allah ajar dengan COVID. Mengapa COVID ni lama? kerana manusia lambat balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Para pendengar penonton yang dirahmati Allah sekalian. Ujian di dalam pekerjaan kita adalah lumrah yang kita kena beriman. Bila kita beriman, hati kita akan tenang. Hati kita kita boleh terima apa yang ditetapkan oleh Allah. Lantaran itulah saya mengajak kepada seluruh warga LPP Ha, yang besar yang mencecah hampir satu juta jom kita bangun kita bangkit kita bekerja dengan setekun yang mungkin kita bersabar sebab wabashirus sabirin di dalam ayat yang saya baca tadi yang paling akhir Allah sebut berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar sabar menghadapi ujian di dalam kehidupan kita sebab ada berita gembira. Bukan saja di hari akhirat, tetapi berita gembira di dunia ini. Allah ta'ala akan bagi kepada kita nekmat yang berbagai-bagai. Akan ditambah oleh Allah nekmat kesihatan, nekmat rezeki, nekmat kebahagiaan, ketenangan di dalam kehidupan kita ini. Dan perlu kita memahami bahawa itulah sunnah di dunia. Sunnatullah untuk alam ini Kita tak boleh lari ha, Daripada segala ujian Yang diuji oleh Allah Maka jom kita bangkit Kita menjadi frontliner Untuk memastikan LPP ini dihormati Di dalam negara kita Dan kita buktikan kepada umum Bahawa anggota-anggota LPP ini Bekerja untuk Allah SWT Jangan sekali-kali kita bekerja ini untuk kepentingan diri kerana kepentingan diri ini menyebabkan kita akan terseleweng di dalam urusan pekerjaan kita tindakan kita akan lari daripada landasan uh, yang sebenar imma uh, kita akan terbabas uh, apabila kita kejar sesuatu untuk kepentingan diri uh, kita sendiri uh, maka saya mengajak kepada seluruh ahli-ahli LPP supaya bertenang sabar insya Allah LPP akan menjadi payung di dalam kehidupan kita dan insya Allah seluruh warga LPP ini akan duduk dalam satu keluarga yang baik yang saling bantu membantu faham memahami dan saling kita bekerjasama di antara satu sama lain dan kerap kali saya mengulangi kita mesti menguruskan LPP ini dengan satu pasukan dengan satu wawasan dengan satu target insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala bersama-sama dengan kita semua, insya Allah para pendengar penonton yang dirahmati Allah sekalian, selamat maju jaya dan saya rasa sekadar itu saja uh, yang dapat disampaikan uh, dalam program uh, ucapan pengurusi sempena perhimpunan anggota lembaga Pertubuhan peladang melalui maya uh, melalui uh, online mudah-mudahan insyaallah dia lebih ha, memberi ha, kesan ha, kepada kita insyaallah sekadar itu saja yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala yang tidak baik datang daripada kelemahan dan kejahilan saya sendiri Aku qawli hadza wa astaghfirullah li wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh